Ketua Jurulatih Kedah, Adil Syahrin Sahak, mengakui sudah melakukan persediaan dalam memperkemaskan barisan pertahanan Kedah menjelang aksi kedua separuh akhir Piala Malaysia bertemu Pahang di Stadium Darul Makmur Sabtu ini. Antaranya mahu pemain lebih pantas membaca gerakan jentera serangan Pahang dan berusaha mengekang lawan melakukan percubaan jarak jauh. Bagi mengukuhkan benteng, Aidil memberi latihan khas buat tiga tonggak pertahanan, Jonathan Bowman, Rizal Ghazali dan Azmir Yusof. Fokus utama adalah melumpuhkan pergerakan Muhammad Nur Azam Abdul Aziz dan Muhammadu Sumareh, iaitu nadi utama skuad Tok Gajah di bahagian serangan. Ini kali macam saya cakap, kita tidak boleh ulangi apa yang mistake yang kita buat. Kasih mereka shooting without pressure, so inilah players akan bahagia bila dia dapat peluang di luar box, tak ada pressure. Dan kita tahu Azam Aziz have a very good shot, so yeah, kita have to be careful of that in the second. Aidil tetap optimis skuadnya mampu membentuk peningkatan yang lebih baik dengan membetulkan beberapa kesilapan dan kelemahan yang dilakukan. Jelas Aidil skuadnya harus segera mendapatkan rentak permainan pada awal perlawanan kerana Pahang yang beraksi di laman sendiri sudah pasti mempunyai tahap keyakinan tinggi. Mengenai peluang Kedah ke pentas akhir, Aidil optimis bekalan tiga jaringan di tempat sendiri satu kelebihan yang perlu dimanfaatkan. Dalam pada itu, penyokong Pahang dan Kedah dinasihat tidak membeli tiket daripada individu atau pihak tertentu bagi mengelak menjadi mangsa penipuan tiket palsu pada aksi separuh akhir kedua Piala Malaysia Sabtu ini. Pengurus Pahang, Datuk Muhammad Sufian Awang berkata, penjualan tiket palsu dikesan pada separuh akhir pertama di Stadium Darul Aman 19 Oktober lalu dan ia tidak mustahil mampu berlaku di Stadium Darul Makmur. Penyokong diminta membeli tiket di kaunter yang disediakan Persatuan Bola Sepak Negeri Pahang, PBNP. Pada aksi separuh akhir pertama 19 Oktober lalu, Persatuan Bola Sepak Kedah mengesan aktiviti penjualan tiket palsu selepas mendapati wujud beberapa ciri berbeza berbanding tiket asli. Perbezaan antara tiket palsu dan asli adalah daripada segi nombor siri, kualiti kertas dan percetakan, ciri-ciri keselamatan hologram yang hanya boleh diamati melalui penelitian rapi. Difahamkan PBNP akan mengumumkan penjualan tiket separuh akhir kedua Piala Malaysia antara Pahang dan Kedah selepas mengadakan mesyuarat hari ini. Kebiasaannya tiket dijual pada hari perlawanan, tetapi tidak menolak kemungkinan ia dijual sehari lebih awal bagi memudahkan penyokong mendapatkannya.